Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 10 Julai 2020 bersama saya Inu Syah Muhammad Amin. Enam anggota Parlimen Bersatu yang setia kepada Dr. Mahathir Mohamad hari ini mengumumkan bahawa mereka akan kekal bersama warisan sebagai blok bebas. Mereka juga memaklumkan bahawa tidak akan bergabung dengan Pakatan Harapan maupun bersama Perikatan Nasional. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini, mereka turut menyatakan perjuangan asal mereka iaitu menolak kembalinya kerajaan kleptokrasi. Langkah Sheraton pada Februari lalu menyaksikan kerajaan PH tumbang. Susulan itu, parti komponen utamanya, PKR, DAP dan Amanah, cuba menghidupkan PH Plus bersama wakil rakyat yang setia kepada Dr. Mahathir dan warisan. Walau bagaimanapun, sehingga hari ini gabungan itu gagal menamakan calon Perdana Menteri mereka, Sebelum ini, Dr. Mahathir mengumumkan bahawa PH Plus bersetuju supaya Ketua Menteri Sabah Syafiq Abdal dilantik sebagai calon Perdana Menteri. Namun, mesyuarat Majlis Presiden PH pada 6 Julai lalu memutuskan untuk tidak menamakan Syafiq sebagai calon Perdana Menteri PH Plus. Mereka sebaliknya menamakan Anwar sebagai calon Perdana Menteri ke-8. Kenyataan bersama hari ini itu ditandatangani oleh Dr. Mahadi selaku Ahli Parlimen Langkawi, Mukris Mahadi, Syed Sarik Abdul Rahman, Dr. Mazli Malik, Amiruddin Hamzah dan Dr. Sharudin Saleh. Enam kaki tangan Al Jazeera dipanggil ke Bukit Aman pagi ini untuk diambil keterangan berkaitan dokumentari terbitan media antarabangsa itu yang mencetuskan kontroversi baru-baru ini. Mereka tiba di pejabat Bukit Aman pada pukul 8.50 pagi sambil diiringi oleh tujuh peguam yang diketuai oleh Hisham Tepote kesemua mereka kemudiannya dibebaskan selepas kira-kira 5 jam diambil keterangan difahamkan seorang individu lain juga dipanggil untuk dirakam kenyataan mulai jam 3 petang tadi siasatan itu berkaitan dengan episod dokumentari East 101 iaitu lockup in malaysia's lockdown yang dikatakan memberi gambaran kerajaan malaysia menganiaya pendatang asing tanpa izin semasa perintah kawalan pergerakan Peguam untuk Al Jazeera Hisham Teipoteik memberitahu anak guamnya mempertahankan laporan dokumentari tersebut dan komited untuk memastikan laporan yang adil dan tepat. And I like to emphasize certain parts to say that Alkhairin refutes these charges and stand by the professionalism, quality and impartiality of journalism. You all are journalists. You know it's important to portray and report what is fair, what is accurate and what is balance. And this was done by Al Jazeera. Sementara itu, Ketua Polis Negara Abdul Hamid Badu berkata, siasatan polis terhadap Al Jazeera dijalankan atas arahan Jabatan Peguam Negara selepas mendapati dokumentari itu didapati cuba memburukkan nama Malaysia. Ada beberapa perkara yang dibangkitkan di dalam dokumentari tersebut yang telah menyentuh perasaan naluri orang Malaysia ini. Jadi dan apabila kita siasat Kita dapati ada unsur-unsur Fakta atau yang tidak tepat uh, Condong ke arah untuk nak menggambarkan Keadaan di negara kita ni amat buruk Menteri Kanan Azmin Ali tidak ambil pusing mengenai kata-kata dan label yang dilemparkan sesetengah pihak kepadanya. Ketika ditemui pemberita dalam sidang media di Gombak hari ini, Beliau mengambil pendekatan kekal tenang seperti yang dilakukan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Dia nak label saya apa pun, dah label macam-macam daripada -macam saya, tak ada terkesan pun. Yang penting our conscience, damir kita jelas, mengapa kita berada di sini. Ya, itu penting, nak label saya apa pun terpulang kepada mereka. Sebelum ini, beberapa ahli politik menyuarakan kenyataan berunsur tidak senang dengan Azmin serta rakan-rakannya daripada PKR yang kini berada di bawah pentadbiran PN. Ini termasuklah sekutu mereka sendiri daripada parti komponen PN yang lain. Dikatakan terdapat pihak dalam AMNO yang menggelarkan kelompok Azmin sebagai G10 ketika membincangkan tentang agihan kerusi antara parti itu dengan AMNO dan mereka. Mengulas lanjut, Azmin berkata penyertaannya di dalam kerajaan PN adalah untuk memperkukuh kerajaan yang memberikan keutamaan kepada rakyat dan ekonomi negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri memberi lesen penuh kepada pihak berkuasa Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan untuk mengambil tindakan terhadap transgender, beliau berkata tidak hanya tangkapan semata-mata tetapi juga perlu diberikan didikan agama agar golongan berkenaan kembali ke pangkal jalan. Bagaimanapun pelaksanaan itu harus dilakukan mengikut prosedur operasi standard yang ditetapkan. Katanya lagi Islam adalah agama yang mendidik dan pihaknya tidak mahu golongan transgender ini ditangkap semata-mata tanpa diberikan kesedaran kepada mereka. Sebelum dilantik menjadi menteri, Dr Zulkifli terkenal dengan usahanya mendekati NGO yang menyantuni golongan transgender serta penghidap HIV dan AIDS. Tindakan itu disambut baik oleh masyarakat kerana menunjukkan sikap untuk cuba memahami dan tidak menghukum golongan tersebut. Terdahulu Dr Zulkifli mengumumkan hari Jumaat sebagai hari Jawi bermula hari ini sebagai usaha mengekal dan memperkasa sebahagian tradisi dan kebudayaan tersebut. Penularan tempatan kembali di negara ini apabila 5 kes penularan tempatan COVID-19 dilaporkan setakat jam 12 tengah hari tadi daripada keseluruhan 13 kes baru. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,696 kes. Ingin dimaklumkan daripada 13 kes baru yang dilaporkan hari ini, 8 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan enam warga negara Malaysia dan dua bukan warga negara iaitu pemastautin tetap. Daripada lima kes penularan di dalam negara, tiga kes adalah di kalangan warga negara dan dua kes adalah di kalangan bukan warga negara. Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah turut mengumumkan seramai 12 orang telah disahkan sembuh dan dibenarkan discharge hari ini. Tiada kematian baru yang dicatat hari ini menjadikan jumlah kematian kekal dengan 121 kes. Sementara itu, beliau turut mengumumkan bahawa pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah yang terletak di Maib Serdang secara rasminya akan menamatkan operasi pada 15 Julai. Bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad hari ini genap usia 95 tahun. Dilahirkan pada 10 Julai 1925, Dr Mahathir satu-satunya ahli politik yang pernah memegang jawatan eksekutif tertinggi Malaysia dua kali dalam sejarah. Beliau juga pemegang rekod sebagai Perdana Menteri tertua ketika dilantik semula pada Mei 2018. Mahathir juga merupakan Perdana Menteri paling lama berkhidmat di Malaysia setakat ini, bertahan dalam lima pilihan raya umum sebagai pengerusi barisan nasional yang membolehkannya kekal berkuasa selama 22 tahun sebelum mengundurkan diri pada tahun 2003. Mahadi kembali berkuasa setelah mengetuai Pakatan Pembangkang Pakatan Harapan dan memenangi pilihan raya umum ke-14 menentang BN pada Mei 2018. PRU ke-14 merupakan kali pertama BN kehilangan kuasa persekutuannya setelah 60 tahun. Namun selepas 22 bulan mentadbir, kerajaan PH digulingkan dalam kudeta politik melalui langkah syaratan yang menyaksikan Mahathir melepaskan jawatan kerana telah kehilangan sokongan majoriti anggota parlimen. Peristiwa itu juga menyaksikan beliau kehilangan kedudukannya sebagai ketua bersatu sebuah parti yang diasaskannya pada tahun 2016. Bekas Presiden Abnu itu berkahwin dengan Siti Hasmah Muhammad Ali selama 64 tahun dan dikurniakan tujuh orang cahaya mata. Baik, sekian sahaja daripada saya Nosya Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.